bagi pihak kementerian dan kerajaan. Bagi pihak kementerian, bayaran khairat kematian sebanyak RM3,000 akan dimasukkan ke dalam akaun waris hari ini, iaitu Balu Allahyarham juga akan menerima pencen terbitan sebanyak RM2,856.82 setiap bulan yang akan diuruskan dengan segera. Ismail Sabri berkata veteran ATM itu dimasukkan ke Hospital Angkatan Tentera Tuanku Mizan 16 Mac lalu sebelum dipindahkan ke Hospital Kuala Lumpur pada 18 Mac, mangsa kemudian meninggal dunia pada Selasa 7.40 malam. Telah diperkenalkan sebelum ini dan kita akan membuat bayaran lebih awal kepada anggota veteran kita. Yang pertamanya ialah pembayaran dana kutipan jalanan, kempen